Hi, hi everyone. Assalamualaikum. Selamat malam. Uh, First kali thanks sebab sudi luangkan masa untuk tonton video live saya untuk Creative Brand Penang. So ni episod yang kedua. First mungkin ada yang tak kenal saya lagi. First of all, I would like to introduce myself. I'm Azmi Hussein. I'm a cartoonist. And this is the second video for Creative Brand Penang Artisan at Home. Okay, so hi to everyone. Tonight I would like to share some of my experience during this pandemic. Okay, seperti mana yang kita tahu, kita kembali under lockdown sejak beberapa hari dah, kalau tak silap dah 10 hari. Okay, under lockdown semula. Sebenarnya saya dah lebih kurang 10 tahun dalam industri ni, kartunis sepenuh masa lah. So saya bermula sekitar tahun 2010, saya mula belajar di belajar part time je. Itu pun tak sempat nak habiskan. Saya belajar di Equator Academy of Art. Saya mula ambil course graphic design part time lah. Tapi saya tak dapat nak habiskan pelajaran saya masa tu. So pada tahun 2013, masa tu saya kehilangan kerja dan saya mulakan karier saya ni sepenuh masa sebagai pelukis karikatur jalanan. And alhamdulillah setakat ni dah lebih dari 7 tahun full time dalam industri ini. Dan just untuk informasi lah, saya dah menghasilkan 3 buah buku. Tanjung Life, buku pertama saya, The Little Mama dan Lost in Bagan. Dan saya juga pemegang Malaysian Book of Record untuk lukisan karikatur terbanyak dalam masa 24 jam. Saya dapat lukis 320 orang pada tahun 2017. Dan pada tahun 2019 pula saya create rekod saya yang kedua, lukisan kopi terpanjang under sponsorship by Starbucks. Okay. Dan insyaAllah tak lama lagi akan buat rekod baru, tapi disebabkan oleh COVID dan lockdown ni terpaksa hold, banyak projek terpaksa di-hold-kan lah. So hari ni just santai-santai, bukan formal sangat lah. So saya nak berkongsi sikit pengalaman saya, macam mana saya dapat hasilkan buku-buku saya, macam mana saya dari pelukis karikatur jadi pelukis komik. Dan sekarang bukan saja kartun dan komik. Actually kat Malaysia ni, pendapat saya lah, kita tak boleh nak just depend on satu benda saja yang kita buat. Sebab contohnya kalau kata saya still buat karikatur saja seperti mana yang buat saya start dulu, mungkin bila keadaan pandemik macam ni agak sukar sikit lah. Itu yang saya tengok apa yang berlaku pada kawan-kawan saya yang buat karikatur di sekitar Georgetown. Bila pelancong dah mula disekat untuk masuk ke dalam negara, punca pendapatan tu dah terjejas. Jadi ada yang sampai buntu, tak tahu nak buat apa, terpaksa jadi Grab rider, terpaksa jadi food rider, terpaksa buat kerja-kerja part time lain. Tapi alhamdulillah dalam keadaan macam ni pun saya masih lagi dapat survive, masih lagi dapat buat apa yang saya suka. Dan bagi saya lockdown ni macam satu restart button, mana saya realise apa yang saya patut buat dalam keadaan yang macam ni. So tak gelisah sangat. So saya dapat mengatur semua rancangan saya, sebab saya tak hanya depend on karikatur seperti mana yang saya beritahu tadi, sebab saya buat banyak lagi benda-benda lain, tapi semuanya dalam bidang saya jugalah, dalam bidang seni juga. Saya ada buat coffee painting untuk commission work. Saya ada juga ada buat macam illustration work untuk coloring book, untuk children's book, untuk brochures something.
Saya juga buat mural. So sejak kebelakangan ni saya lebih tumpukan masa saya semua kepada mural. Sebab mural painting, of course bayaran dia lebih baik daripada contohnya kartun dan sebagainya lah. Cuma kita kena rajin cari peluang, rajin expose diri kita kepada media dan sebagainya. Baru kita akan nampaklah ruang-ruang untuk kita cari job-job macam ni. Dan hari ni juga saya nak berkongsi tentang produk saya. Produk saya yang sekarang ni, Creative Brand Penang, kita cuba promosikan buku-buku saya yang telah saya hasilkan sebelum ni lah. So saya nak berkongsi sikit tentang buku saya. Okay, sebelum tu mungkin backlight ni ada gangguan sikit. Sekarang saya di studio saya, studio terbaru saya. Sebelum ni, first kali saya start di street. Lepas tu saya mulakan career saya di Penang, Made in Penang Interactive Museum. Lepas tu saya sewa satu private studio di Chulia Street. Dan tahun lepas saya sewa sebuah gerai kecil di Kompleks Lebuh Pit di Jalan Masjid Kapitan Keling. Disebabkan pandemik apa ni semua terpaksa tutup kedai tu, dan saya di studio baru saya di Farlim. So nanti lepas COVID ni mungkin ada yang boleh datang untuk tengok-tengok ziarah studio saya ni lah. So okay, saya akan switch saya punya kamera sebab saya nak tunjukkan buku saya nak berkongsi tentang buku-buku saya. Okay. Alright guys. Okay, ini adalah buku pertama saya yang dihasilkan pada tahun ini. Okay, diterbitkan oleh Clarity Publishing pada tahun 2015. Dan buku ini tajuknya Tanjung Life, dilancarkan sendiri oleh idola saya, ikon kartunis terkenal Malaysia, Datuk Lat. So di sini saya ingin mengambil kesempatan lah untuk berterima kasih kepada Datuk Lat sebab jadi inspirasi saya untuk terbitkan buku ni, dan sampai sekarang saya masih mengimpi-impikan admire dengan work Datuk Lat. So ni adalah karakter kartun saya, Joji. Okay, saya nak kenalkan Joji kepada yang tak kenal Joji. Okay, dalam buku ni Joji akan bawa pembaca ni untuk explore tempat-tempat dan perkara-perkara yang menarik di Penang. Okay. Macam kat sini kalau tengok drawing style saya adalah white. Saya buat yang black and white. So sini ada money changers. Dan sini Joji di Penang Butterfly Farm. This is before Entopia. Okay. So Joji dipanggil. Sebelum buku ni diterbitkan, masa mula-mula saya come out dengan idea untuk terbitkan sebuah buku komik. Hasil kerja saya dah kena reject oleh 13 publisher sebelum buku ni diterbitkan. Sampailah saya berjumpa dengan seorang rakan di Arts Ed, iaitu Yok Pin dan Roya, yang kenalkan saya dengan Clarity Publishing, Roslyn dengan Patsy. So Clarity suka dengan idea ni sebab buku-buku Clarity yang sebelum ni semuanya berkenaan dengan Penang lah, masakan Penang, tempat-tempat menarik di Penang dan sebagainya. So kali ni bila saya datang dengan idea komik yang menceritakan tentang kehidupan Penang ni, dia orang macam okey lah berkenan dengan idea ni dan bersetuju untuk publishkan buku saya. So bukan senang lah untuk nak dapatkan publisher sekarang ni, tambah-tambah untuk komik sebab industri dah tak sama dengan dulu. So ni Masjid Kapitan Keling. Okey, ni antara gambar-gambar dalam buku Tanjung Life lah, artwork saya yang awal dulu. So saya masih gunakan karakter Joji ni dalam buku Tanjung Life.
Dan masa pertama kali saya berjumpa dengan Datuk Lat untuk jemput beliau lancarkan buku saya, Datuk Lat sendiri tanya, kenapa gunakan karakter Joji ni? Kenapa tak come out dengan something yang related dengan you? Something tentang diri saya. Dan saya pun tertanya-tanya apa yang special tentang diri saya kan? Sebab saya ni just orang biasa saja. Then Datuk Lat kata mesti ada something yang special tentang you sebab everybody is somebody, dia cakap kan. Mesti ada something yang menarik untuk diceritakan. So lepas itulah saya dapat idea untuk terbitkan buku kedua saya, iaitu The Little Mamak. Okay, The Little Mamak merupakan buku kedua saya. Dan buku ni untuk makluman dilistkan antara 50 Malaysian Best Title pada tahun 2016 dan dihantar ke Frankfurt Book Fair di Germany. So dipilih oleh Majlis Buku Nasional. Okay. So buku ni ceritakan tentang asal-usul saya masa kecil dan ceritakan tentang asal-usul datuk saya, ayah saya dan kehidupan India Muslim dalam bentuk komik. Saya rasa ni satu-satunya buku yang menceritakan lifestyle India Muslim dalam bentuk komik. Tapi apa yang feedback yang saya dapat dari pembaca, dia orang yang beli buku ni tak semestinya India Muslim kan. So banyak customer saya yang Chinese, yang dari luar negara, dia orang cakap bila tengok cerita ni macam cerita I dengan arwah nenek saya. Dia orang kata dapat connect dengan diri dia orang. So ada sentiment value dekat situ lah. So dia orang pun dapat mengimbas balik kenangan-kenangan dulu masa kecil. It's more like storytelling about the 90s kid lah, how we get into the public bus, semua kan. So this is how I grow up. So selepas The Little Mamak, saya dapat sambutan yang baik. So saya try approach Think City untuk dapatkan grant untuk terbitkan buku ketiga saya, The Little Mamak Lost in Bagan. So ni cover hadapan The Little Mamak Lost in Bagan, buku ketiga saya yang diterbitkan pada tahun 2017. So masa tu saya konsisten untuk terbitkan buku every year. Tapi sekarang ni macam terpaksa tumpukan kepada benda-benda lain dulu. Dan insyaAllah tak lama lagi saya akan come out dengan buku terbaru saya lah. So Lost in Bagan menceritakan kehidupan saya sebagai Little Mamak di Butterworth. So orang lama dia orang panggil Bagan ni, Butterworth ni as Bagan dan Georgetown as Tanjung kan. So di sini cerita ni bermula dari sekarang, menunjukkan keadaan sekarang Butterworth yang tak begitu happening seperti mana I grow up dulu. So masa kecil dulu ada taman pantai kan. So menceritakan kenangan-kenangan saya masa dulu lah. So jarang sekarang kita tengok orang jual aiskrim dengan basikal. So sebab saya tak berminat dengan komik-komik macam Adi Vira dan sebagainya sebab sometimes pembaca tak dapat nak connect dia orang dengan cerita tu sebab benda tu hanya fantasi kan. Saya lebih suka untuk ceritakan kehidupan sebenar, especially apa yang saya lalui lah, apa yang saya tengok masa saya kecil. Okay, these 3 books. Okay, buku-buku ni adalah antara produk yang sedang
dipromosikan oleh Creative Brand Penang dan boleh beli terus dari website Creative Brand Penang lah. Dan juga boleh juga didapati di kedai-kedai buku seperti MPH dan kedai-kedai buku lokal di sekitar Penang. Dan saya juga pernah come out dengan postcard series yang berwarna dari gambar-gambar dari Tanjung Live. Okay, ini scene Thaipusam. Okay. Dan saya akan plan untuk come out dengan banyak lagi produk-produk lain lepas ni. Okay. So, sorry backlight ni macam ganggu. Okay, so itu antara buku-buku saya lah yang saya kongsikan. Cuma sekarang ni saya lebih tumpukan kepada mural dan sebagainya sebab komuniti membaca ni dah makin ramai untuk habiskan masa dengan gadget dan sebagainya. So kita juga come out dengan e-book. So ketiga-tiga buku ni boleh didapati dalam bentuk e-book juga, boleh dapati dari website Clarity Publishing. So saya rasa dah hampir pada penghujung video. Tapi kita boleh share banyak lagi benda. Boleh kalau ada soalan apa-apa boleh diajukanlah, kita boleh share malam ni. Dan planning saya untuk sepanjang PKP ni saya banyak habiskan masa di studio. Saya settlekan kerja-kerja banyak yang pending dan banyak paperwork untuk projek-projek yang akan datang lah. So kita dah lebih kurang lagi 10 minit. Ramai kawan-kawan saya bila kena lockdown ni, bila terpaksa tinggal di rumah, dia orang jadi macam blank. Okay, jadi macam blank. Saya pun awal-awal dulu macam tu juga masa lockdown yang pertama, March tahun lepas. Saya dah buntu, saya dah tak tahu apa nak buat. Tapi bila difikirkan balik, mungkin kita terlampau mengejar masa, mengejar kerja-kerja kita sampai kita terlupa tentang apa yang sepatutnya kita buat. Like spend time dengan family, like refresh balik, like cari idea baru, apa tu semua. Kadang kita tak ada masa sebab kita terlalu fokus dengan kerja harian kita, kan. Tapi bila lockdown tu, saya di rumah, saya banyak belajar benda-benda yang baru. Saya banyak view video-video di YouTube yang bagi saya idea-idea baru, apa yang boleh dicuba, benda-benda baru, teknik-teknik baru. Okay? Inilah masa untuk kita belajar benda-benda baru. Jangan sekadar tumpukan pada apa yang kita selesa saja. Orang cakap macam comfort zone. Kebanyakan artis dia suka kerja dalam dia punya comfort zone saja. Dia tak berani nak explore benda-benda baru. Bukan saya nak kata saya ni pandai banyak benda lah, sebab saya buat banyak benda. Walaupun saya tak begitu pandai, saya masih belajar untuk tahu benda-benda tu, dan alhamdulillah setakat ni okey, pendapatan apa semua okey, steady kan, walaupun dalam keadaan PKP ni. Dan saya banyak juga masih juga buat karikatur apa semua. Mungkin saya boleh share sikit salah satu karikatur yang saya nak lukis. Okey, ini salah satu karikatur yang saya masih lukis. Mungkin penonton kenal lah siapa ikon yang saya sedang lukis ni.
So this is Mr. Joe Sidek. I would like to say thank you very much to you. Okay. Sebelum ni saya dan Joe Sidek saya pernah approach beliau untuk projek-projek saya dulu, dan masa tu sebab masalah artis ni, kebanyakan artis macam saya dululah, kita rasa macam apa yang kita buat tu dapat puaskan semua orang, tapi tak semestinya kan, sebab masing-masing ada pandangan dan view masing-masing. Dan masa tu mungkin work saya ni tak dapat nak puaskan hati Mr. Joe. Dan lama kelamaan baru saya sedar apa yang beliau harapkan dari saya. Dan sekarang ni saya dah nampak apa yang beliau harapkan dari saya, dan saya sedang berusaha untuk ke arah itulah. So ada soalan daripada Mei Fang, what's your favorite part of work? Okay, my favorite part of work is my freedom. I don't have a boss. I don't have to follow any schedule, so I can work free anytime, anywhere. That's my favorite part of my work. I nak cuti, I boleh cuti anytime, apa semua. Tapi freedom ni gunakan dengan cara yang betul lah. Kadang kita terlampau free sangat, terlampau leka sampai kita abaikan kerja-kerja kita yang lain kan. So that's my favorite part of work lah. And I'm enjoying my work because this is from my hobby now become my career, Hi Sirajuddin. Hi, thanks for watching, bro. Salam. And upcoming project, saya ada lebih kurang 5 lagi mural project yang terpaksa ditangguhkan disebabkan oleh pandemik ni. Dan baru-baru ni mural saya yang saya lukis di Stadium Bandaraya Pulau Pinang dapat sambutan yang baik lah. Dia daripada orang ramai kan. So banyak lagi ruang di stadium tu yang masih kosong, dan sekarang saya sedang dalam perancangan untuk penuhkan ke semua dinding stadium tu dengan mural. So okay, ada yang tanya apa ilham untuk buat buku seterusnya. Untuk buku seterusnya saya akan highlightkan tentang keadaan semasa, especially bila pandemik ni banyak benda yang walaupun benda ni orang cakap apa, benda yang tak menggembirakan semua pihak. Banyak orang yang struggle apa semua, tapi dari sini juga saya dapat banyak idea-idea baru untuk buat kartun. Kan? Ada banyak benda-benda yang menarik yang berlaku ketika ni. So mungkin akan basekan keadaan semasa lah. So kita ada soalan lagi. So this is for you, Mr. Joe. Okey, ada soalan lagi yang kata ibu bapa yang berpendapat tentang seni ni buang masa. Kebanyakan ibu bapa kat luar sana macam itulah, dia orang macam tak berminat sangat bila anak mereka banyak habiskan masa dengan seni apa semua. Dia orang fikir macam buang masa, tak dapat menjana pendapatan apa semua. Actually susah nak cakap benda tu, sebab saya pun masa kecil dapat tentangan juga dari keluarga, tapi bila saya dah achieve something, dah tunjukkan pada family saya apa yang saya mampu buat. Masa mula-mula tu memang family pun risau kan, nak jadi artis full time ni tak tahulah boleh menjana pendapatan ke tak ke macam tu, especially wife. Tapi lama kelamaan bila saya dah tunjukkan apa yang saya mampu buat, dia orang happy lah. Untuk artis-artis baru, you all must come out with something,
you must achieve something to show your parents, your family that arts is nothing about wasting time or sebab banyak artis-artis bukan saja luar negara, malah tempatan macam Datuk Lat apa semua kan, dia orang dah show apa yang seorang artis tu mampu, ke tahap mana yang mampu dia orang pergi kan. Kalau kata boleh dapat income 5 digit, 6 digit tu bukan lagi mustahil untuk seorang artis. So saya harap ibu bapa boleh bagi ruang untuk anak-anak yang berminat. Hai Mr. Joe. Assalamualaikum, apa khabar? Thank you. I apologize kat you kan. I tak pilih you for Georgetown Festival. Kenapa? Jadi I hope you understand. We move on from there, ya. You're one of the hardest working artists. You just mentioned it kan. Semua artis kena kerja kuat. Dalam Penang ni saya tengok you are one of the hardest. Lepas buat caricature, you buat buku. Lepas tu sekarang saya tengok you buat mural. Well done. That's a new dimension. Saya tengok you buat calligraphy on wall pun kan. Untuk sekolah. Yeah, so that's really good that you're branching out, and then there's your coffee painting, right? Tapi saya nak tanya, siapa Georgie ni? Kenapa you bikin nama Georgie? Ada reason behind that? Georgie ya. Georgie as in Malay G-O-J-I ke Georgie as in Mak Saleh Georgie? As a Mak Saleh, J-O-E. Joe, because last time before I become an artist, I pernah kerja dekat coffee shop. Masa tu customer selalu panggil saya Joe. Sekarang dah 2 Joe lah. So bila nak order air tu dia orang panggil saya Joe. So G is for Georgetown lah. So Joe G, Joe Georgetown. I want to know, when you published the 3 books, was it an income for you? Did you manage to make money from those books? Is it a good avenue for artists to earn money? Yes, it is, because of course you can get the royalty from the book sales. But I'm not depend on it 100%. Because for me, I'm doing it for my passion, which become my dream to produce my own. Like I said before, Datuk Lat always being like a big inspiration for me. I want it's just for my own happiness, when I landed in Sabah, in Sabah airport, I can see my own book. That's the the happiness that I get from that. It's not about money. I can see my work. If you go jogging or walk around Penang Island, you can see my cartoon everywhere. At the signage, at the newspaper, when cartoon is just for my own happiness, like my own passion. I think it's good. I from Little Mama and then to Tanjung Life, and then the progression of the quality of your work, the quality of the books, and then when I recently tengok you buat mural, saya rasa bangga that you buat mural, and cantik pula tu tak? Your mural dekat stadium betul-betul cantik, So saya tengok macam ada banyak progress lah. So I wish you all the best. Any other questions from the public? Yeah, we have some questions here from Zahida. Apa perbezaan karikatur Azmi Hussein dengan karikatur lain? Okey, karikatur saya sebenarnya karikatur perbezaannya mungkin style lah. Setiap artis ni dia ada style masing-masing. Kalau yang rajin follow, dia boleh tengok style saya mungkin berbeza sikit dengan artis karikatur yang lain. Kan? Dan Muhammad Zaidin, thank you so much for your wishes. So brother Muhammad Zaidin ni, masa saya buat mural dekat stadium, dia datang hantar makan dan minum kepada saya. Thank you so much. Sebab mural dekat stadium tu mungkin salah satu yang baru yang saya try. Sebab saya tak pernah buat mural jenis macam tu lagi sebelum ni. That's why I say, pandemik ni banyak bagi ruang untuk saya belajar benda-benda yang baru. Farah, soal kena. Soal. No, bagus. Syabas. Saya tengok you buat mural, saya tak pergi tengok lagi lah, saya tengok online je kan. Cantik. And then the idea behind it,
I'm really happy. And bila saya tengok you buat calligraphy itu pun, saya kata wah cantik. And I think that I hope new markets come for you. You know, that's very interesting. Same like that. Kaligrafi saya masa sekolah dulu kalau saya buat kaligrafi saya fail. Ustazah selalu marah saya sebab tak pandai buat kaligrafi ni kan. That's why bila ada demand, bila orang tanya saya tak pernah cakap saya tak boleh buat, saya tak nak buat ataupun bukan bidang saya. Saya akan cuba sebaik yang mungkin untuk belajar dan buat benda tu. Mungkin ambil masa sedikit tapi as long as my client is happy with my work then it's good for me. What's next for Azmi Hussein? Apa masa depan ni, apa you nak tumpukan? Sekarang ni saya lebih tumpukan kepada my projects, you know, my mural project, and now I have my own studio. Maybe I will start to teach to new kids, you know, new upcoming kids in the near future. Once this all pandemic things end, then I can start to share. You know, saya rasa macam saya tak boleh simpan ilmu yang saya ada ni dengan saya saja. Saya nak share dengan upcoming talents, upcoming people. So I akan buat kelas. Maybe lepas semua ni okey lah. Syabas. Tapi kalau ada studio dekat Talim, susah tak kalau nak buat projek in town? Macam mana you nak orang alih? Katalah lepas COVID, semua buka balik. Will you be opening back your thing in the Pitt Street? Yeah, sure. Saya still juga buat karikatur di street, still juga buat live caricature di event and all that. Cuma studio ni at the moment for my personal work only lah, like personal private studio, just buat painting kat sini apa semua. Lebih selesa daripada buat kat rumah lah, lagipun dekat dengan rumah. So Azmi, macam orang ramai kau nak contact you macam mana? Facebook under Azmi Hussein, Instagram pun Azmi Hussein. Instagram Azmi Hussein, Facebook Mi Sketch Studio. Apa dia? Mi Sketch Studio. Okay. Lepas tu macam nak jumpa you, nak ambil autograph you semua, jumpa kat mana selalu? Boleh je message I dekat Instagram ataupun Facebook, boleh jumpa anytime ataupun boleh datang ke studio saya di Kompleks Falim. Studio saya tingkat 6 Kompleks Falim. Tapi sebelum datang tu call jugalah sebab saya tak selalu di studio. Kebanyakan masa di luar. Sekarang ni banyak habiskan masa dengan senaman dan fitness lah, nampak kurus sikit. Kalau banyak budak-budak yang anak-anak muda lagi lah, yang budak-budak kecil yang nak belajar caricature ke, nak doodle ke, nak cartoon ke, mana nak belajar? Cik Azmi akan ajar kan, ada buka kelas kan in the future? Ya, in future saya akan buka kelas dan apa yang saya belajar dulu dari buku, saya dapat banyak pengajaran daripada buku, daripada Tom Richmond, daripada Mad Magazine. Dan sekarang ni dah mudah. Sekarang ni sebab all the tutorial you can find out from YouTube. You know, YouTube ni banyak mengajar basic caricature dan sebagainya lah. So depends on YouTube. Encik Eng Sing Lim cakap congrats and all the best Azmi. So you banyak peminat, Melayu, Cina, semua minat you, and you're one of the nicest, humblest, hard-working artist that I've known. It's a pleasure to know you. You know, I'm very proud of you. You know, and I'm so pleased that you are trying to help this creative brand collective. You know, terima kasih banyak-banyak. You know, saya pun syukur that you join kita orang. Ya. Jadi, what is your ambition? What is the big project in your head? Dalam kepala you, apa yang you betul-betul nak? The big one. The big one is to go international. You know, because nowadays, of course lah, sebab kita ada internet, kita ada media masa apa semua, kita boleh explore, kita boleh tembus pasaran luar negara. Tapi saya sendiri nak artwork saya ni dapat jelajah luar daripada Malaysia. I want to share like, for example, kalau bukan COVID, mungkin pameran saya di Dubai dah berlangsung tahun lepas. Sebab lepas saya buat lukisan kopi terpanjang tu dengan Starbucks, saya dapat offer daripada Coffee Museum di Dubai. Dia orang nak exhibit my project, tapi disebabkan pandemik, everything dah terpaksa hold on at the moment. Perancangan masa depan tu lah, saya nak keluar daripada negara ni, banyak lagi opportunity di sana. Banyak
lagi opportunity di luar tu. So itulah. InsyaAllah. InsyaAllah. You know, jangan don't lose hope. You know, the COVID will end at some point, insyaAllah, and then things will be back to normal or a new normal. So don't be, you know, don't change your ambition. Kalau tak ada lagi apa-apa soalan, Cik Azmi, thank you so much from the team, from Marissa, David, and myself, and Creative Brands, and all your other gang in Creative Brands. We're very proud of you. No? Terima kasih banyak-banyak. And for all the people that tune in, thank you very much. Marissa, who's the next one? Who's the next artist and when? Next artist will be Kang Patient from Better Than Blouses, happening tomorrow. What time? We'll show up the schedule coming up after this. Okay, our next artist on this Artisans at Home is Kang Patient, who is a designer who started at what's she major in chemistry, isn't it? No, what's she majoring in? And now she designs some of the most beautiful batik blouses. Sorry, David? What did you say? Medicine. Okay, yeah, she studied medicine. Can you imagine moving from medicine to doing blouses? Like Azmi, we all just changed career path. Yeah, so don't be afraid to follow your passion. And Cik Azmi, dia kerja kuat, you know, and he's got his ambition to go overseas, insyaAllah, kalau diizinkan. And so tune in tomorrow, Kang Patient, and we will put up on your screen, yeah. So thank you everyone. See you again tomorrow. Terima kasih Cik Azmi, ya. Assalamualaikum. Thanks, Waalaikumsalam. Thanks, Mr. Joe. Thanks to Joe Sidik Production, David, Marissa, and the team. And thanks to Creative Brand Penang untuk sebab sediakan platform yang macam ni, dapat interact terus pada peminat dan kawan-kawan kat luar sana tu. And I hope, Mr. Joe, you like this. Terima kasih. Sama-sama. Yeah. So, okay. Thanks everyone. Thank you. Goodbye. Thank you. Bye-bye.